Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so hari ini kita akan bincang soalan yang hari Isnin hari itu, muka surat 107 dan 108. Okay, kita tengok soalan nombor 2. Dalam rajah 2, PQ dan PR ialah tangen kepada bulatan berpusat di O, masing-masing di titik Q dan R. Okay, tangen tu lah. Okay, PQ dan PR. Okay, hitung nilai X. Okay, X adalah sama juga dengan di sebelah sini. Okay, ni pun X. Jadi, sini dah 90. So, 180 tolak 90 tolak lah 36. Okay, dapat berapa? 54. Okay, soalan nombor 3, antara berikut yang manakah mempunyai 3 tangent? Okay, A, B ataupun C, D. Okay, so A dia ada satu tangent saja dia lalu. Okay, B dia ada 1, 2, 3, 4 dan 5, 6. So B lah 3 tangent. Okey, C pula kita tengok 1 2 3 4 ni cikgu lakarkan dia 1 2 3 4 tangent. Okey, manakala D kita ada 2 saja tangent. Okey. Okey, kita pergi kepada bahagian B. Okey, dalam rajah 3 A P Q R ialah tangent kepada sebuah bulatan. Okey, mana P Q R? Okey. Kita ada 2 segi 3, 1 segi 4. Okey, berdasarkan sudut yang diberi, tulis nilai X dan Y. Oh, mana tu? Y tu kedua-dua dia eh. Okey, nilai X adalah 3. Okay, kita ada sekejap eh, macam mana cikgu nak tunjuk ke awak. Okey, kita ada nilai X. Okey, sebelum tu kita kena isi dululah mana yang boleh eh. Okey, sini 36 tapi bukan Y eh, Y kedua-dua ni. So 36 separuh saja. Okey, di sini kita ada. Okey, kita cari X dulu. 36, so 110 dia bertentangan dengan sini. Jadi 180 tolak 110, awak akan dapat 70. Okey, jadi dekat sini 70. Jadi X adalah 180 tolak 70 tolak lagi 36. Jadi 180 tolak dengan 106. So awak akan dapat 74. 74 darjah. Okey, kemudian dia nak Y. Okey, Y pula. Y adalah okey, kat mana eh? Okey, kita ada sini 42. Jadi dekat sini sebelah dia, sebelah ni 36, sebelah ni adalah 42. Jadi Y adalah 36 tambah 42. Dia dekat sini eh, 42 ni. Okay, sini. Okay, 36 sini. Ha, ni 36. Okay, tambah 22. So, akan dapat 78. Okay, kalau tak tahu sangat nak kira, ambil lah nilai apa-apa dekat atas ni. Okay. Isikan masuk dalam tempat kosong. Dia dah bagi nilai tu. Cuma dia tak bagilah jawapan. Dia bagi suruh awak pilih. Okey, kemudian B, lukis tangent sempurna bagi kedua-dua bulatan dalam ruang jawapan. Terusnya lah lukis. Okey. Okey, lukis mesti guna pembah. Baris. Okay,
cikgu punya mata pen ni dia tak, dia tumpul, jadi memang kena ambil ruang sikit lah. Awak guna pensel yang tajam lah. Okay, pensel mekanikal boleh, tak ada masalah. Guna je pensel mekanikal. Cikgu tak galakkan awak guna pen untuk menjawab. Sebab apa, bila salah nanti susah awak nak padam. Okay, dia akan ambil ruang lah untuk awak padam. Tak susah, potong je. Cuma dia akan ambil ruang. Okay, so lebih baik guna pensel dan sediakan pemadam. Okay, kita nak tengok pula soalan. Ini okey, ni tangent ni roda apa ni. Okey, soalan satu, rajah di bawah, rajah menunjukkan dua buah roda yang sama saiz yang disambung oleh tali sawat. Okey, diberi panjang PQ ialah, okey, PQ daripada sini ke sini ialah 40 dan diameter setiap roda ialah 23. Okey, diameter setiap roda 23. So diameter ni roda, diameter dia ni. Okey, daripada sini ke sini 23. Jadi kalau bahagi 2 awak akan dapat jejari. Okey, so J adalah 23 bahagi 2. So awak akan dapat 11.5. Okey, 11.5. Okey, hitung panjang dalam sentimeter tali sawat itu. Panjang dalam sentimeter tali sawat itu. Okey. So di atas ni pun 40. Okey. Dia nak tali sawat, jadi tali sawat yang warna hitam tu je yang dekat luar. Okey. So kita awak ada dua bulatan eh. Dua bulatan lah. Dua separuh bulatan. Okey, di sini separuh satu separuh bulatan, sini satu lagi separuh bulatan. Jadi apabila gabung, awak akan dapat satu bulatan. Okey, awak akan tetap awak akan dapat satu bulatan yang sama. Jadi okey, apa awak perlu buat adalah cari lilitan bulatan. Okey, lilitan bukan luas eh, lilitan bulatan. Okey. So panjang semi bulatan boleh guna okey, dua, okey tulis eh, dua semi bulatan yang sama sama dengan satu bulatan. Okey, jadi panjang panjang ukur lilit dia, dia punya apa tu, kita panggil dia perimeter bulatan lah. Okey, 2πj. Okey, 2 darab 3.142 darab jejari. Jejari adalah 11.5. Okey, so awak akan dapat 72.26 cm. Okey, kemudian dia nak panjang keseluruhan, so tambahlah. Okey, panjang tali sawat sama dengan 72.26 tambah 40 tambah lagi 40. Okey, so awak akan dapat 152.26 sentimeter. Okey, boleh eh? Okey, kita teruskan dengan soalan nombor 2. Okey, rajah di bawah menunjukkan bulatan berpusat di O. Okey, PQ ialah tanjen kepada bulatan, diberi SP sama dengan OS. SP nisbah OS. Okey, 2 nisbah 3. So, SP 2 bahagian. Okey. SP nisbah OS 2 nisbah 3. Dan diameter bulatan ialah 18. Jadi jejari dia 6 pula. Jejari dia 9 lah. Okey, hitung luas segitiga POQ. Okey, luas segitiga POQ, so 9. Okey.
kita buat macam ni. P O Q. Okay, so sini tinggi dia 9. Okay, tangent kita tak tahu. Okay, jika sini 9, SP nisbah OS 2 nisbah 3. So, jika OS 9, okay, SP adalah, okay, 3 darab 3 dapat 9. Jadi, 2 darab 3 akan dapat 6. So, SP adalah 6. Jadi, 6, 9 tambah 6, sini 15. Okay, jadi boleh cari PQ. Okay. So, PQ, okay, gunakan teorem lah. PQ sama dengan, okay, PQ kuasa 2 sama dengan 15 kuasa 2 tolak 9 kuasa 2. Okay. So, awak akan dapat, okay, 225 tolak 81. Okay, punca kuasa awak akan dapat 12. Punca kuasa sebab PQ kuasa 2. Kuasa 2 tu bawakan ke sebelah. Dapatlah punca kuasa. Jadi, PQ adalah 12. So, luas segitiga POQ sama dengan setengah darab 12 darab. Kita tak boleh guna 15 kan, sebab 15 hypotenuse. So, 12, 9, setengah 54 cm persegi. Okay, sudah dapat dah soalan A. Okay, soalan B pula. Tentukan sudut SRQ. Okay, sudut SRQ. Sudut SRQ. Oh, okey. Sudut SRQ adalah 2 kali ganda sudut SOQ. Okey, sudut SOQ kat sini eh. Okey, jadi sudut SOQ, okey, kita gunakan tan theta. Sini theta tak tahu eh. Sama dengan tan tentang 12 bagi 9. Okey, so theta sama dengan tan negatif 1 12 bahagi 9. So awak akan dapat 53 darjah 8 minit. Ataupun dalam perpuluhan pun boleh, 53 point berapa eh. Okey, jadi SRQ adalah separuh daripada SOQ eh. So sudut SRQ sama dengan separuh darab 53 point, 53 darjah 8 minit. Bukan point ni eh. 53 darjah 8 minit. So awak akan dapat 26 darjah 34 minit. Okay, macam tu eh. Okay, so next. Okay, next class adalah ini eh. Okay, cikgu tak nak bincang, cikgu tak nak bagi hint, awak jawab. Nanti hari Isnin depan kita akan bincang eh. Ogos 2021. Okey, muka surat 109 dan 110. Okey, jadi kita dah habislah tajuk ni. Tapi hari Isnin kita akan bincang. Okey, hari Isnin kita akan bincang. Okay, so itu sahaja untuk hari ini. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.